Alah. Mulai, mulai. Beratur, beratur. Okey. Oh, sikit lagi. Alamak. Alih, tak bolam. Pipi nak sepak. Tak sini. Aduh. Apa sini? Okey, baby. Satu. Dua. Ha, sepak. Power lah baby ni. Power. Hari nak ke? Cepatlah. Sekarang baling. Cepat. Ya. Ya. Hey, ya lah sekarang. Okay. Hari. Ya. Ya. Baby tepi. Aceh. Sing. Hey, tepi tepi tunggu. Ya, cepat. Tu. Ha. Yeay. Hari pula. Tepi. Kuat sikit, Arif. Kuat sikit. Diam ni. Pakai kasut. Pakai lah. Ni. Ha. Ha. Okey. Oh.